tapi dia ni telah diamanahkan untuk pegang satu bond lah, there is a bond. Okay. Dia punya waris apa ni, datuk nenek anu royal punya lah family. Jadi dalam dekat 20 tahun lah saya dengan dia try tu nak tebus ni bond. Macam cara kita buat. Through government tu, government ada. Through masa Datuk Najib pun ada. Kemudian masa itu apa, menteri luar Jamaluddin Jarjis. Tapi dia surat jatuh ke pertubuhan tu dapat 2 bilion tu. Yes, yes. So, government, masa government tu government tu bagi government 50%. 50% untuk Malaysia, kerajaan Malaysia. Kalau kerajaan Malaysia ambil tu 50%, clear semua hutang-hutang negara semua lah. Dan dia pun ada family, kerabat dia kan. Dia prosedur macam ni. Masa saya pernah deal dengan benda ni masa saya jadi hakim dan sebagainya. So apa nama, saya ada pernah buat, tapi biasanya government to government. Okey, dia ada government to government. Okay. Itu masa dulu ada saya punya kawan dekat Taiping. Dia terjumpa lah, dia bukan apa-apa, dia terjumpa satu peti. Dia terjumpa satu peti. Okay. So bila terjumpa satu peti, dalam tu dia ada note. Yes. Note duit. Note US yang 1.1 juta. Yalah. Oh, okay. Note US ya. Satu juta. Dia original tau. Original. 1.1 juta. Macam ni kan? Okay. Dia 1.1 juta. Yes. Alright, dia budak Taiping lah, dia masih ada lagi. Okay. Budak Taiping. So dia ada note kan original. So bila saya pergi test dia, dia paper semua memang original lah. Dan masa tu duta Amerika tu Tom Xavier ke apa ke macam tu. Okay. Duta Malaysia ke Amerika? Duta Amerika ke Malaysia. Okay. Ke Malaysia. Lepas tu, you tahu lah sebagai hakim and all this, we can get perjumpaan senang lah kan. Masa you service lagi lah. So, jumpa sema dengan dia, dia kata boleh lah tengok. Boleh. So, saya bawa. Pasal saya bawa kawan saya sekali lah. Pasal dia punya saya tak mau pegang, nanti dia orang kata saya tukar ke apa-apa. Tak mau. You bawa sendiri. Dia datang, dia pergi tengok, dia verify semua correct. Macam tu. And then, so lepas tu dia nak uruskan nothing sangkut pada kita punya kerajaan. Okey. Kita punya kerajaan tamak. Kita punya kerajaan memang tamak. Iyalah. Bank negara pun tamak. Saya punya award winning bond 5.7 million US masa saya best construction award daripada 120 negara. Itu piala emas lagi, lepas tu pendant emas, lepas tu 5.7 million US masa tu RM4. RM3.70. Okey, masa tu. Bila masuk freezing period. Lepas tu bila masuk situ, bank negara kata nak duit. Kenapa nak duit? Saya bawa daripada luar negara. Okey, this is award winning. Award winning ada tax. Okay. So dia kata hubungi income tax. Income tax dia kata kena tax. Saya hubungi balik dia orang tu. Dia kata dia orang lagi bayar, ambil balik lah. Dia kata tak perlu, you tak payah bayar tax. Pasal macam lottery. Tax already paid. You menang lottery, tu duit tu you punya, you tak payah bayar cukai. Tax already paid. They said sini punya tax semua already paid. This one you pemenang, ini duit you punya. You bawa balik tak payah tukar-tukar. Here already tax paid. Clean. Hanya you bawa sana pasal apa, dia nak tengok money laundering ke tidak. Ada freezing period 6 months. 6 months freezing period. Lepas tu dia kena release. Dan bila saya buat macam tu, dan tiba-tiba saya tekan lah. Saya cakap tak apalah kalau gitu dan sebagainya. Saya akan suruh. Dia orang kata no, we will send our lawyer. So bila dia orang kata we will send our lawyer to tekan dia orang, release. Tak ada cukai, tak ada apa-apa. Release. Jam itulah. Tahun 90.
So sekarang ni yang kawan saya punya tu, kita buat sini masalah. So apa yang dia orang cakap tu, what if kalau US punya, you open account there, open di US punya, you open account there Singapore, tak ada kisahlah, better US lah. Yeah. Better US, American bank. You open account there and they transfer. Pasal Barclay Bank dia UK. Yeah. Okay. Barclay Bank is in UK. Yeah. US tak ada Barclay Bank. Yeah. So buka di US, they will do the whatever transfer, whatever tax and all this thing. Kalau ada, dia akan siasat dan sebagainya. Ada and all this thing, dia bayar. Like that. If it's all original lah. Yes. And valid and all that, dia bayar. So dia kata situ, you ambil, you pakai situ ke, you nak ambil, you pergi lain negara ke apa, itu you punya pasal. Tapi you nak bawa balik, you punya country and all that, your country giving a lot of headache. Dia orang satu sen pun dia nak belon. Yeah. So I said, but no problem lah, kalau dia ndak and all this thing, I can check everything, read through everything, then okay. I boleh check with my contacts in Barclay Bank, in Barclay Bank semua kan. Nanti go through tengok. Itu sebab kan saya check dulu, lepas tu sembang dengan diorang ni. Okay. Yang diorang bila sembang okey dan sebagainya, diorang nak tengok saja. Yeah. Bawa owner dia sekali. Kita tak mahu usik. Pada owner semua complete. 10 kita item, mau pegang. 10 items ada. Kita tak mau pegang. Dia semua ada. Dia orang ada betul, dia boleh check semua. Yeah. Dia confirm, okay, check dan sebagainya. Then and then dia orang negotiate. Dia orang negotiate. Bagi saya Datuk, kalau dia orang okay dan sebagainya, no this thing, buka account di Amerika je. Yeah, yeah. Tapi nak buka, kena pergi sana lah. Yeah. Kita pergi lah. Tak ada salah. Kita pergi sana tu tak ada salah. Dia boleh foreign dia buka. Boleh. Yes. Boleh. Saya banyak. Ya. Yeah. Saya Thailand ada, Cambodia ada, Vietnam ada, Filipina ada, Indonesia ada, India ada, Finland ada, Ukraine ada. Banyak tempat saya ada foreign account. Tapi kita register foreign account. Kalau you nak bawa balik duit ke sini, then you melalui bank negara lah. Yeah. So macam saya punya account semua yang saya register semua melalui bank negara, sebab saya bawa duit sini masuk ke sana untuk nak buat investment. Yeah. Ha, macam tu. So sekarang saya dah tak mau bawa balik. Dulu saya bawa balik. Keuntungan tu saya bayar cukai sana. Sana punya kebaikan dah tu. You guna di sana, you untung di sana, you are foreigner, you tak payah bayar cukai. Okay. Kalau you nak bawa balik, then they charge you cukai, you bayar cukai tu, lepas tu you bawa balik. You punya negara, you kena cukai, tak apa. Dulu tak payah cukai, hanya freezing period. Yeah, yeah. Di situ freezing period pun, diorang kenapa freezing period, diorang nak untung duit. Dan bila dia nak release tu, dan sebagainya macam ni, macam ni. So you kena bagi, macam mana pun you kena bagi untuk release. Alright? So, tapi sekarang dia kata you bawa balik, walaupun untungan you dah bayar cukai situ, you bawa balik sini kena cukai. So orang kata buat apa bawa balik? Sana kena cukai, sini kena cukai, lagi baik sana pakai sana. Itu sebab bila saya punya anak-anak dia orang nak pergi mana-mana ke apa-apa, tak payah bawa duit. Sana dah tunggu duit, sana tunggu lah. Pergi ambil keluar. We deal kan melalui kedutaan. Okay, kedutaan, okay. We deal with the kedutaan Amerika. Talk to them, make appointment, pergi jumpa dan sebagainya. Ini kalau genuine and all this thing, then dia kata okay, go down to Federal Treasury. Pergi sana, tunjuk dengan diorang. If they are willing and all that, then we say okay, we don't want to bring the money this side. There itself. Settlekan sana. Itu lebih elok lah, Dato'. Kita nak bawa masuk senang aja. Bukan yang susah, kita nak masuk Western Union aja. Western Union satu hari kita boleh hantar $2,500. Satu hari. Western Union. Kita boleh cakap untuk apa? Untuk belajar. Untuk apa? Untuk ini. Untuk apa? Untuk ini. Boleh hantar. Bila kita pergi, tak payah bawa duit. Tapi bila balik itu kita boleh bawa macam, ya saya bawa duit tapi saya tak pakai.